bagaikan mutiara, berkilau, bersinar, berkedipan. Subur menghijau bumi terbentang, dan bayu berpuput lembut. Puan Hajah Mahiran binti Yaakob dah dilahirkan di Kupang, Bandar Kedah pada tanggal 8 Mei 1962. Puteri sulung bagi pasangan Haji Yaakob bin Syafi'i dan Hajah Ramlah binti Awang Besar mula mendapat pendidikan di Sekolah Kebangsaan Kuala Kupang dari darjah 1 sehingga ke darjah 6. Beliau menyambung pendidikan peringkat sekolah menengah di SMK Kuala Pegang dari tingkatan 1 sehingga ke tingkatan 3 dan seterusnya tingkatan 4 dan 5 di SMK Baling. Beliau memperoleh Diploma Sains dengan pendidikan pada tahun 1986 di Universiti Putra Malaysia dan beliau memperoleh Ijazah Sarjana Muda Sains dengan pendidikan pada tahun 2009 ketika usia beliau 47 tahun. Puan Hajah Mahiran mula berkhidmat sebagai seorang guru di SMK Tun Saban pada tahun 1987 dan seterusnya berkhidmat di SMK Baling bermula tahun 1988 sehingga penghujung April 2022. Pelbagai pengalaman dan kenangan pahit manis ditempuhi sepanjang berkhidmat sebagai seorang guru selama 35 tahun. Pada bulan selepas Tahun Baru Cina 1988, Kak An masih ke sana, Sekolah Pengkalan Hulu, Sekolah Menengah Tun Saban Pengkalan Hulu. Pada kata, kenapa tak ke Sekolah Menengah Baling lagi? Terkejutlah kan, macam mana kenapa pergi Sekolah Baling? Ni dah ada memo ni, bertukar ke Sekolah Menengah Baling. Masa tu Allahuakbar, Allah yang mengetahui lah, senang. Yang dalam hatilah kan, sebab dapat tukar. Seronoklah sebab mai ke sekolah yang Kak An belajar di sini dan nak mengajar di Sekolah Menengah Bali. Perasaan seronok sangat-sangatlah. Faktor usia bukan penghalang bagi Cikgu Mahiran untuk terus berbakti kepada anak bangsa dan sekolah. Bahkan komitmen beliau tidak pernah berkurangan. Beliau sentiasa menunjukkan sikap positif terhadap perubahan budaya pengajaran dan pembelajaran sesuai dengan kemajuan teknologi masa kini. Layanan Cikgu Mahiran terhadap anak-anak murid seperti seorang ibu membuatkan beliau cukup disenangi dan disayangi anak-anak muridnya. Cikgu Mahiran seorang guru yang agak tegas, sangat memikirkan soal pendidikan anak muridnya. Kalau tak buat kerja sekolah tu, mestilah dapat habuan. Dan dari situlah mula timbul rasa suka belajar sains dengan Cikgu Mahiran dulu. Beliau juga turut disenangi oleh rakan-rakan sekerja dik kerana sikap mudah mesra dan peramah serta sentiasa memberi dorongan kepada mereka untuk menjadi guru yang cemerlang. Jadi sehingga hari ini saya masih hormat beliau sebagai seorang guru saya dan juga sebagai seorang rakan lah. Sebab Cikgu An ni dia mudah mesra dan banyak bantu saya dari segi tunjuk ajar beliau lah untuk menjadi seorang guru yang baik. Cikgu Mahiran adalah salah seorang guru yang memegang jawatan guru pakar atau guru cemerlang sains selama 19 tahun bermula tahun 2003 sehingga beliau bersara.
Di samping itu juga, beliau telah menerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang sebanyak 3 kali, iaitu pada tahun 2000, 2012 dan 2014. Sumbangan beliau bukan sahaja di peringkat sekolah tetapi juga melibatkan peringkat negeri dan kebangsaan sama ada dalam bidang akademik dan juga co-curriculum. Cikgu Mahiran telah mendirikan rumah tangga dengan cinta hati Haji Mat Azizan bin Hassan pada 5 Disember 1987 yang merupakan eksekutif kanan Fekra Berhad di Ipoh Perak. Jadi Cikgu Mahiran seperti yang saya maklum, seorang yang tegas, seorang ibu yang penyayang, menjadi dorongan kepada anak untuk terus berjaya, untuk sentiasa untuk maju ke depan. Dalam waktu kecergasan itu, sifat-sifat kasih sayang, sifat-sifat keibuan memang terselah sepanjang mendidik anak-anak, terutama semasa peringkat persekolahan. Hasil perkongsian hidup, pasangan bahagia ini telah dikurniakan 3 orang cahaya mata. Anak sulung, Muhammad Azrul Farhan, kini bertugas di Jabatan Ortopedik Pusat Perubatan UIA Kuantan. Diikuti Muhammad Afif Faris, kini bertugas di Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Baling. Manakala anak bongsu, Anas Fadlin sedang mengikuti intern di KWSP Sungai Petani. You are the, I think, the great teacher lah I have met before. You are great teacher and great mom. You're doing very good, very well. You struggle enough, I know your struggle. You inspired many people. Cakap dekat sini bahawa mak saya ini ialah seorang yang sangat, kata, penyayang lah kepada keluarga, sangat ambil berat kepada hal anak-anak dia lah. Memang tidak jemu orang kata melayan anak-anak ni, buat perangai macam mana pun dia tak pernah nak marah sangatlah. Tapi kadang-kadang dia tu pun penyayang. Sama juga dia kat sekolah. Ramai student kata dia garang, nak buk-nabuk, nampak. Tapi itu kat mulut. Ramai student kata dia garang tapi penyayang. Itu satu sifat yang saya kagum lah dengan mama dia ni, rajin. Buat apa pun mesti kena dia rajin. Sudah menjadi adat dan lumrah kehidupan, setiap pertemuan pasti mengundang perpisahan. Adanya bintang di angkasa tidak mampu dikira, begitulah juga besarnya jasa bakti Cikgu Mahiran dalam mencurah ilmu untuk semua anak-anak murid tidak mengira agama dan bangsa. Untuk pelajar-pelajar sekolah menengah Baling, jangan rasa sains itu susah. Ya, sebab itu konsep tijaan, sains mesti A. Sebab sains adalah masa depan kita. Kalau kita di bidang sains, kita nak pergi aliran mana pun boleh. Ya, kalau kita di bidang sains, kita nak pergi ke account pun boleh. Kita nak pergi engineer pun boleh. Kita nak terus ke bidang sains pun boleh. Jadi open, peluang kita ke depan sangat, ya, sangat mudah. Jadi untuk basic berjaya. Dan cikgu-cikgu yang teruskanlah kecemerlangan cikgu-cikgu sekolah menengah Baling. Ya, kembalikanlah kegemilangan. Sekolah menengah Baling, cikgu-cikgu sebenarnya dulu sangat orang gerun. Orang kalau nak masuk apa-apa pertandingan, orang tanya SMKB masuk tak? Sebab apa? SMKB kalau masuk, mereka akan menang. Jadi bila SMKB masuk, ada yang kata tak payahlah, kami tak payah masuk. Pertandingan apa-apalah, event, apa-apa, sukan ni apa semua. Walaupun kita tak ada padang, kita boleh menang bola sepak. Itu dan sebagainya. Jadi, okay. Untuk kawan-kawan, terima kasih banyak. Untuk kawan-kawan, terima kasih banyak. Banyak tolong kan. Sebenarnya baru untuk kawan-kawan. Sebenarnya cikgu sekolah Baling terbaiklah. Sebab cikgu sekolah Baling, Kak An terhutang budi. Terhutang budi sebab ajar anak Kak An. Itu Kak An kata tadi, itulah yang paling manis bagi Kak An.
Inilah sumbangan terakhir Cikgu Mahiran kepada SMK Baling sebagai tanda kenang-kenangan dan kehadiran beliau sebagai seorang pendidik di SMK Baling, di mana beliau juga pernah menerima ilmu di sekolah bertuah ini. Selamat bersara, Cikgu Mahiran.